Allah macam itu Baik, terima kasih dan dijemput yang hormat Senator Puan Asma Husin dipersilakan. Amuzbilam nasyaitan rajim bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih uh, Datuk Seri Yang Dipertua atas peluang untuk saya membahaskan titah ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri, Seri Paduka Baginda Yang Dipertua Agong untuk kali ini. Uh, pertamanya saya ingin merakamkan uh, ucapan tahniah kepada barisan hadapan uh, yang banyak terlibat ketika uh, menguruskan pandemik COVID-19. Saya rasa ada uh, barisan hadapan yang mungkin tidak didendangkan uh, iaitu seperti jentera-jentera uh, parti eh? uh, Tok Penghulu, Tok Penghulu, MPKK JPKK, mereka juga banyak bertungkus lumus untuk menyelesaikan isu-isu rakyat di bawah contohnya ketika saya membuat pengagihan uh, dekat kawasan di Kelantan ada Tok Penghulu ni akaun dia tu menjadi akaun umum Ah ha, maksudnya apa dia anak-anak yang terpisah daripada warga emas dan sebagainya kirim melalui dia dan minta tolong untuk dia tengok. Dan warga emas yang tak boleh nak pergi dapatkan duit, dia yang kena keluarkan duit. Jadi ini sebenarnya adalah wira yang tidak didendang ketika berlaku pandemik dan mungkin kita juga perlu melihatlah kepada usaha-usaha yang mereka lakukan dan sebenarnya gaji mereka ni sangat kecil. Okey, seterusnya memandangkan saya ni wakil daripada Kelantan, saya akan mulakan dulu. Okey, Uh, bila bercakap tentang Ketua Kampung tadi, saya melihat apa yang saya bangkitkan tadi. Uh, pentingnya kita menghargai dan peranan Ketua Kampung, pengusia MPKK. Apa yang Wabi Asmat jelaskan tadi, bagaimana pengorbanan Ketua Kampung dalam uh, membantu, uh, mengagih bantuan dan juga memberi sokongan kepada covid punya uh, musim ini. Itu sebab saya mencadangkan supaya allowance pengusia MPKK, ataupun ketua kampung dinaikkan daripada 1,200. Adakah yang Muhammad setuju? Terima kasih pada YB Datuk Isa. Saya kalau untuk kepentingan rakyat di bawah, saya bersetuju. Namun kita serahkanlah kepada pihak kementerian untuk menilai dan membuat keputusan yang terbaik. Tapi sebenarnya mereka adalah wira yang tidak pernah direndam dengan gaji yang kecil, bekerja 24 jam. Dan saya ingat ketika berlaku pandemi itu, mereka inilah yang jadi bahan umpatan orang kampung. Ada barang sampai pun kena kata, barang tak sampai pun kena kata dan mereka ni sebesalah menguruskan bantuan dan sebagainya. Okey baiklah saya teruskan dengan isu daripada negeri Kelantan. Sebelum Mandang... tu uh, saya jelas sikit. Sila. Sebab semalam saya kita ramai bercakap tentang bagi penghargaan kepada uh, barisan hadapan uh, Datuk Seri dan bila saya sampai rumah saja, saya buka, uh, rupanya ada lagi yang kita tak sebut dalam uh, perbahasan semalam termasuk hari ini iaitu rakan-rakan uh, media. Uh, so rakan media kita tak pernah sebut dalam uh, untuk kita memberi penghargaan kepada mereka dalam bentuk uh, kewangan ataupun bentuk uh, pingat dan sebagainya. Jadi apakah YB Asmat bersetuju kalau kita masukkan rakan media sebagai wakil barisan hadapan juga dalam menghadapi pandemik COVID-19? Okay, terima kasih YB Datuk Razali. Saya mohon untuk masukkan perkara tersebut dalam ucapan saya. Okey seterusnya saya berpindah kepada isu-isu mengenai negeri Kelantan. Uh, memandangkan kita akan masuk kepada uh, rancangan Malaysia ke-12 jadi uh, sebagai wakil negeri Kelantan, uh, pihak negeri Kelantan telah mengangkatlah beberapa projek uh, untuk nilai oleh kementerian-kementerian, antaranya uh, yang saya sering sebutkanlah berkali-kali iaitu projek pembesaran lapangan terbang Sultan Ismail Petra hujah-hujahnya uh, sudah saya berikan dalam sidang-sidang sebelum ini memang uh, orang Kelantan ini dia suka, uh, kalau time uh, raya ni. Uh, kapal terbang ni kata-kata jam uh, macam bas juga jam jadi saya rasa mungkin uh, pihak kementerian boleh uh lihat baliklah kalau dulu kita ingat sudah ada proses untuk uh, pembesaran tapi mungkin ada apakah isu sebenarnya yang menyebabkan ia terhenti uh, dan juga saya ingin bertanya sejauh mana Kelantan akan menikmati kemajuan dalam sistem pengangkutan selaras dengan teras 5 yang berpaksikan pengantara bangsaan dalam dasar pengangkutan negara 2019 2030 kerana dari segi lautan Kelantan dia memang menghadap laut Cina Selatan yang luas dan bersempadan dengan Thailand juga seterusnya mengenai pembangunan di kawasan Tok Bali ini juga saya telah sebutkan berkali-kali cuma saya ingin sebutkan sekali lagi sempena dengan RMK12 iaitu pertama sangat penting kita mempunyai pembinaan kompleks maritim negeri Kelantan di Tok Bali dan seterusnya penjenamaan semula pelabuhan perikanan LKIM di Tok Bali Ini kerana dalam uh, rancangan Kelantan melangkah ke hadapan Memang kita menjadi me, um, mensasarkan di kawasan Tok Bali ini Sebagai industri hiliran yang akan memberikan limpoh, limpahan ekonomi Terutamanya kepada IKS-IKS tempatan Dan uh, di samping itu berkenaan dengan Tok Bali juga Oleh kerana kerajaan Kelantan ini telah bersama dengan persekutuan sekarang jadi saya ingin bertanya, adakah kerajaan bercadang untuk membina base sokongan untuk menyalurkan minyak ke kawasan Tok Bali? Ha, sebab, sebab sebelum ini kita tahu dia disalurkan ke negeri Tengganu dan ada yang disalurkan ke Songkla. Jadi sekarang mungkin uh, kita nak tanyalah, adakah base akan dibina untuk disalurkan ke kawasan Tok Bali dan ini juga boleh membantu pertumbuhan ekonomi hiliran di kawasan Tok Bali. Seterusnya... Datuk, Datuk Seri Speaker, boleh menjelaskan? Sikit, eh? Oh, sila, sila. Okey. Apa ni dengan apa yang disebut oleh YB Asmah tadi Di, mungkin boleh setuju kot ditambah lagi dengan ramainya menteri dan timbalan menteri lah daripada Kelantan dan moga-moga kita harap peruntukan untuk Kelantan tu sebagaimana <todoh> tadi apa YB Selangor pun ada sebut kan Ha, jadi kita harap saya pun menyokonglah dengan apa yang diminta oleh beberapa orang YB tadi. Dan saya mohon mungkin YB Asmak boleh setuju. InsyaAllah. Terima kasih. Saya setuju sangat-sangat Kalau nak tambah duit ni memang kita terima lah Kau nak mana, mana eh? ha. Berbilion-bilion pun lagi kita terima insya Allah. Jadi saya masukkan Mohon untuk masukkan ucapan tersebut Dalam ucapan saya Okey seterusnya mengenai Sukan Sukma eh, Yang tahun 2024 Edisi ke-22 Yang akan dilaksanakan di Kelantan Oleh itu kami memohonlah Peruntukan penuh untuk kejohanan Sukma ini Kerana kami tidak pernah Menganjurkan Sukma sepanjang 34 tahun Dan sebelum Tombi kami pun tidak pernah mendapat peruntukan yang besar daripada Kerajaan Pusat bagi membina infrastruktur sukan seperti negeri-negeri lain dan buat pengetahuan semua. Stadium Sultan Muhammad IV yang dibina pada 1967 sekarang ni pun sebenarnya dibiayai oleh Kerajaan Negeri Kelantan sendiri. Jadi agak sesuai lah untuk kita minta peruntukan untuk stadium dan kompleks sukan Bukit Merbau Pasir Putih dan di situ juga kita bercadang untuk membangunkan satu sekolah sukan memandangkan aa, kita di Kelantan ni kita tak ada ramai atlet-atlet sukan tetapi kebanyak ada juga yang bernaung di negeri-negeri lain kerana uh, tiada kemudahan infra dan sebagainya. Seterusnya untuk Kementerian Pertanian Uh, kami juga memohon untuk membina rumah sembelihan di tempat strategi. Kerana di Kelantan ni kita tahu dia adalah juga uh, sedang apa ni uh, negeri yang menternak lembu dan bersepadanan dengan Kelantan dan daging ni kita dapat banyak eh, bersepadanan dengan Thailand dan daging banyak juga dibawa masuk daripada Thailand tetapi kita kekurangan rumah sembelihan tak ada rumah sembelihan lah hanya ada satu sahaja jadi menyebabkan rakyat di Kelantan ni biasanya mereka akan sembelih sendiri macam bau ni ketika korban aa, di musim pandemik memang ada saranan untuk aa, sembelihan di rumah sembelih tetapi oleh kerana kekurangan tempat maka aa, memang disembelih di rumah masing-masing untuk di niaga pun sama juga aa, oleh kerana itu kami memohonlah supaya pihak Kementerian Pertanian melihat untuk membina rumah sembelihan ini di tempat sembelihan yang strategik ke okay, seterusnya kami juga mencadangkan untuk membangunkan satu wisma khas eh untuk wanita yang dinamakan sebagai Wisma Daruniswah. Ia adalah satu one stop center untuk aktiviti wanita. Sama ada dari segi keusahawanan sampailah kepada aktiviti pembangunan untuk wanita yang bersifat mesra wanita, mesra kanak-kanak dan mesra keluarga. Saya dapati kalau one stop center ni di Sarawak sudah ada, cuma di Kelantan masih tidak ada. Dan buat pengetahuan semua di Kelantan ni kita tak ada 26 pusat pembangunan wanita Kelantan di seluruh kawasan. Jadi kalau ada satu one stop center, ia akan menjadi satu tempat induk yang akan menggabungkan keseluruhan ini dan dia akan membangunkan lagi wanita-wanita di Kelantan yang kita tahu memang wanita Kelantan ni dia agak dominan lah berbanding dengan yang lain. itu ha, puji diri sendiri lah. Okey, seterusnya petang-petang kan, Seterusnya kami juga mencadangkan pembangunan Disaster Recovery Center di negeri Kuantan, terutamanya di kawasan Rantau Panjang, kerana Kelantan ini kita tahu mempunyai pengalaman dalam uh, pengurusan bencana yang agak besar lah. Eh. Okey, selain daripada Sabah uh, dan juga Bukan saya berculah, ini. Okay, silakan. Apakah yang boma ada sasaran uh, minta supaya lamba jet yang akan datang ke sebab? kesempatan ada kerajaan ni sekejap je takut tukar balik jadi waktu ada ni kita minta banyak-banyak dan pastikan dapat ada sasarannya tidak hanya lepas gitu Okey, terima kasih YB. Dan saya mohon sokongan lah daripada semua, semua semua YB yang ada di sini untuk sokong lah bajet Kelantan. Ya. Sebenarnya kita dah angkat dan ini saya tarik perhatian untuk perhatian kementerian lah dalam ucapan saya. Seterusnya saya ingin bertanya berkaitan dengan isu banjir di Kelantanlah kita tahu antara puncanya kerana kita kekurangan kawasan tadahan satu yang kedua kerana perkembangan tebatan banjir jadi untuk empangan negeri-negeri untuk kawasan tadahan saya ingin bertanya apakah perkembangan projek ini apakah langkah-langkah mitigasi yang telah diambil untuk mengawal impak ekosistem dan uh, rancangan pembangunan impak ekonomi seperti pelancongan dan lain-lain di persekitarannya saya juga difahamkan sudah ada rundingan dilakukan dengan masyarakat orang asli yang terlibat untuk menempatkan semula mereka. Jadi mungkin saya ingin bertanya apakah perkembangan seterusnya eh? Aa, dan begitu juga saya ingin bertanya sejauh mana perkembangan tebatan banjir sepanjang Sungai Golok daripada tumpat ke Ratau Panjang sebab ia boleh mengakibatkan banjir yang besar lah kalau Disember, November memang kita kena bersedia lah. Aa, terutamanya kerana kita kerana rakyat merasakan ia agak perlahan berbanding pembinaan di pihak Thailand. Thailand ni sebelah dia ni nak siap dah. Tapi sebelah kita ni macam agak perlahan. Jadi sebenarnya saya memohonlah daripada pihak kementerian untuk menjelaskan apakah perkembangan sebenar yang sedang berlakulah mengenai tebatan banjir ini. Dan kita rumustilah apabila masuk bulan November, Disember akan berlaku lagi banjir besar seperti biasa dan ia mengakibatkan isu-isu uh, yang uh, kebajikanlah kepada rakyat di sekitar uh, sungai tersebut. Okay, seterusnya, saya ingin berpindah kepada isu perpaduan ya. Uh, hari ini bila kita bercakap tentang isu perpaduan, saya bersetujulah dengan pandangan daripada beberapa pakar yang berkaitan dengan hubungan etnik iaitu pada hari ini kita melihat uh, isu perpaduan ini secara simplistik, uh, secara mudah Maksudnya, kadang-kadang apabila kita kata apakah program perpaduan yang dijalankan, banyaknya menyarankan supaya program itu adalah program berbentuk fizikal. Contohnya, makan durian bersama-sama, rumah terbuka dan apabila selesai rumah terbuka tu maka masing-masing balik tetapi sebenarnya isu perpaduan itu masih tidak selesai. Mungkin saya boleh kongsilah apa yang berlaku di Kelantan. Sebab saya tertarik dengan isu Kelantan, saya wakil Kelantan maka saya buat kajian. Uh, dan buat satu artikel berkaitan dengan model perpaduan di Kelantanlah. Saya dapati uh, di Kelantan ni dia ada satu uh, penyelarasan yang dipanggil sebagai uh, pusat integrasi kaum yang terdiri daripada wakil Islam dan bukan Islam yang menyelaraskan pelbagai agensi di kerajaan negeri dan juga persekutuan yang melibatkan pelbagai kementerian yang berkaitan dengan perpaduan bukan Islam dan orang Islam. Uh, dan apa yang saya tertarik adalah Uh, apabila contohnya kita pimpinan ingin turun ke program-program uh, orang bukan Islam, mereka yang akan menasihatkan kita sama ada kita ni patut turun ataupun tidak. Saya kata macam mana awak tahu saya ni boleh turun ke tak tidak? Dia kata oh yang ni YB tak boleh turun sebab ini upacara keagamaan kami. Yang ni YB boleh turun sebab ini upacara adat. Jadi maknanya mereka ni sudah sampai ke peringkat memahami betul-betul dan boleh tahu sebenarnya kita ni boleh pergi ke tak boleh pergi. Dan dia juga yang menasihatkan, bukan Islam ni, menasihatkan kepada penganjur bukan Islam untuk sama ada membenarkan kita, memanggil ataupun tidak dan sebagainya. Maknanya dia faham dan saya juga bertanya kepada mereka, wakil-wakil bukan Islam. Sebab saya pelik, macam mana mereka ni boleh duduk dengan kerajaan Islam? Sebab ni saya sebagai pengkaji. Saya letakkan diri saya sebagai pengkaji. Saya tanya dia, saya nak tanya sebenarnya macam mana awak ni boleh duduk dan faham konsep membangun bersama Islam? Sebab kalau saya bukan Islam, mungkin saya ni tak faham. Lalu dia pun cakap, oh sebenarnya mudah saja dia kata YB. Apabila Islam bangun, orang Melayu bangun, maka kita bangun juga. Saya pun terfikir, oh Mudah sangat dia faham. Kita yang faham kompleks pula bagi pihak dia. Jadi maknanya isu perpaduan ni kalau kita cerakini dan kita semaikan secara betul-betul, maknanya kita akan memahami isu perpaduan, saling memahami di antara satu sama lain, bukan saja di luar secara fizikal tetapi sampai ke hati. Itu contoh di Kelantan lah. Dan mungkin ada contoh-contoh di negeri lain. Mungkin kalau negeri lain nak panggil saya untuk buat kajian pun boleh. Sebab saya, saya ni suka mengkaji dan buat artikel. Okey, seterusnya saya ingin mencentuh menyentuh tentang isu perpaduan iaitu aa, berkaitan dengan pola masyarakat baru yang mula timbul di Malaysia inilah. Kalau sebelum ni kita dikenali sebagai pola masyarakat pelbagai iaitu daripada Cina, Melayu, India hasil daripada penjajahan dan sebagainya. Aa, dan kita hidup begitu. Tapi hari ini kalau kita tengok kepada pakar dia tak panggil pelbagai lagi, dia panggil super kepelbagaian. Di mana ciri-ciri super kepelbagaian ni adalah seperti berikut. Ini profesor dah Datuk Dr Shamsul Amri yang yang uh, senaraikan dia kata pertama sifat super kepelbagaian ini adalah melibatkan pelbagai individu dan kelompok yang berbeza rata-rata besar kecil migrasi berlaku lebih pantas daripada zaman koloni selalunya tak terkawal sama ada cara haram atau halal tiba dengan pelbagai alasan pelarian pendatang haram pelajar antarabangsa ekspatria penyeludupan perdagangan manusia dan juga aktiviti-aktiviti aktiviti belakang tabir seperti pelajur, pelacuran dan sebagainya nak tak nak pada hari ini mungkin kita bercakap tentang Melayu Cina India tapi bila kita duduk di Selangor wilayah contohnya kita akan bergaul dengan masyarakat Bangladesh, Nepal kan daripada Nigeria dan sebagainya dan mereka membentuk budaya dalam masyarakat kita. Ha, contohnya bila kita nak pergi bermuamalat atau membeli belah kita kena belajar juga perkataan Bangladesh sekarang baru dapat barang murah. Ha, contohnya donabat have... Khuda hafiz betul tak ha, saya suka sikit bahasa jadi kena belajar juga sikit-sikit Khuda hafiz dia pun gembira bagi barang murah maknanya ia maknanya mereka ni secara tidak langsung bermuamalat dan bermasyarakat bersama dengan kita oleh kerana itu saya ingin bertanya kepada pihak kerajaan uh, adakah malaysia bersedia dengan transformasi masyarakat yang berubah daripada kepelbagaian kepada super kepelbagaian sebab kalau ia tidak ditangani ia yes, sebenarnya agak diversity dari segi budaya, bahasa, agama, sistem sosial dan lain-lain lah. Apakah pelan kerajaan untuk menangani kewujudan masyarakat super kepelbagaian dan juga bagaimana kita nak menangani pelbagai kesan migrasi sama ada secara halal atau haram termasuk mengambil kira kewujudan super kepelbagaian masyarakat dalam proses perbandaran. Ini kerana perbandaran ini dia berkait rapat juga dengan polarisasi kaum. Bagaimana kita ingin memastikan setiap kaum yang ada di Malaysia walaupun mereka berada di sini bukan daripada masyarakat majmuk yang asal tu, mungkin daripada Bangladesh, Indonesia dan sebagainya dan mereka berkahwin diam di sini tetapi mereka menghormati rukun negara dan perlembagaan persekutuan. Okey, seterusnya saya berpindah kepada isu perpaduan lagi tapi isu yang lain. Uh, setelah pasca COVID, kita nampak ada kecenderungan migrasi daripada bandar ke luar bandar yang tinggi. Dan sebenarnya fenomena ini berlaku sejak daripada beberapa tahun kebelakangan. Uh, 2016 sampai sekarang nampaknya orang cenderung untuk berpindah ke luar bandar. Uh, dan uh, oleh kerana itu saya ingin bertanya adakah kerajaan akan meneliti sistem perbandaran dan penempatan penduduk adakah persediaan kementerian apakah persediaan kementerian luar bandar tentang perubahan pola masyarakat ini dan kem kemungkinan ia boleh memberi kesan kepada isu perpaduan juga selain daripada kuota perumahan bumi dan bukan bumi apakah lagi yang dibangunkan untuk memastikan setiap pebandaran penempatan yang dibina ini uh, mengambil kira isu perpaduan dan asimilasi penduduk yang semakin kukuhlah agar semakin kukuh yang ketiga Apakah impak dan kejayaan utama setakat ini berkaitan dengan Sekretariat Rukun Negara? Ha, tadi telah ditanya oleh beberapa rakan yang berhormat yang lain. Tapi saya ingin menyentuh, setakat ini apakah impak utama dan kejayaan utamalah Sekretariat Rakan Negara? Ha, sek Rukun Negara. Terutamanya, adakah Sekretariat Rukun-Rukun Negara ini sekarang bertugas juga di alam maya secara berkesan? terutama untuk generasi muda yang mesra teknologi dan banyak bergaul di alam maya sebab kita nampak isu perpaduan di alam maya ni agak uh, macam disebutkan oleh YB tadi agak merusingkan kita semua orang bercakap dengan bahasa masing-masing nak cerita apa ikut suka hati dan sekarang kita baca tadi dalam uh, Malaysia kini sudah ada kolumnis yang mengangkat uh, cadangan supaya menyemak semula rukun negara ke arah rukun negara 2.0 dan mereka mempersoalkan kewujudan rukun negara yang pertama kepercayaan kepada Tuhan kerana alasannya tidak inklusif uh, dan juga dan menegaskan bahawa rukun negara yang pertama ini tidak sesuai kerana kita ni negara sekular uh, jadi benda ini sebenarnya sangat bahayalah Kesekiranya dibiarkan dan ia sebenarnya berlega di alam maya. Jadi apakah sekretariat rukun negara ini berlega juga di alam maya? Eh? Seterusnya yang keenam, Perlembagaan Persekutuan ialah mercu tanda tapak integrasi yang menjadi asas dan teras kesepaduan rakyat Malaysia. Adakah kerajaan bercadang untuk mewujudkan institusi, institusi khas untuk memasarkan, menyemai dan fokus kepada penyelidikan dan penyebaran tentang Perlembagaan Persekutuan di kalangan masyarakat? Sebagaimana di Jerman, mereka mewujudkan satu institusi khas untuk mempromosi demokrasi di negara mereka dan juga di seluruh dunia. Okey seterusnya saya ingin berpindah kepada isu yang lain daripada perpaduan iaitu isu pemeriksaan. YB mohon mencelah, YB. Okey silakan. Terima kasih Datuk Seri yang diperdua. Uh, saya memang cukup bangga uh, dengan ucapan YB berkenaan dengan perpaduan uh, perbuatan dalam negara kita dan uh, banyak berkisar tentang uh, peranan kerajaan uh, bagaimana untuk kita menamairatkan hubungan perpaduan di antara kaum ini dan YB pun berasal daripada Kelantan dan wakil Kelantan. Saya tengok adakah YB bersetuju bahawa perpaduan ini sebenarnya banyak di di apa tu? di di apa tu dibuat dibuat oleh perpecahan ini banyak dilakukan oleh orang politik khususnya politik yang berasaskan sesuatu kaum ataupun sesuatu ideologi. Dan uh, yang keduanya, adakah juga YB bersuju bahawa perpaduan itu kita boleh eratkan di antara kaum apabila kita mengurangkan kesenjangan di antara uh, penduduk luar bandar dan juga bandar. Sebab sekarang ini kita tengok ya, pendapatan dan juga uh, pendapatan penduduk luar bandar dan juga antara wilayah itu sangat tinggi jurang dia. Hmm? Jadi adakah itu salah satu faktor? Dan juga uh, yang ketiga adakah YB bersetuju uh, bahawa kalau kita tengok di Kelantan uh, sebenarnya perpaduan ini di antara uh, kerajaan negeri dan juga masyarakat orang asli Temia saya rasa uh, kurang diambil berat uh, khususnya berkenaan dengan uh, isu uh, tanah mereka dan juga Tadi ada YB sebut berkenaan dengan uh, pembinaan empangan di Kelantan. Dan adakah uh, YB juga uh, bersuju supaya mengadakan uh, engagement dengan orang asli Kelantan ini uh, sebelum uh, kerajaan negeri membina empangan ini? Apa pandangan yang berhormat? Terima kasih, Datuk Suri. Terima kasih atas perhatian yang berhormat. Ada tiga soalan sini. sini. Uh, pertama, berkaitan adakah perpaduan ini uh, rasism lah. Iaitu punca per, uh, perpecahan kaum ini berasal daripada politik dan ideologi Saya rasa bukan salah orang politik semata-mata Tapi saya tengok uh, ahli akademik juga eh, uh, berperanan dalam isu-isu ini termasuk rakyat juga uh, Apabila kita melihat perpaduan ini dalam konteks yang mudah, konteks fizikal Dan kita tidak melihat perpaduan dalam konteks yang sebenar Contohnya macam kalau kita orang agama, bila kita faham agama, insya Allah tidak akan berlaku perpecahan kaum dan kita akan menghormati dia. Tapi kalau orang tak faham agama, tu yang timbul kadang-kadang isu-isu yang pelik-pelik. Seperti kalau orang masuk gereja, contohnya macam saya masuk gereja, dia akan kata, eh kenapa masuk gereja? Ha, kan? Kenapa masuk what? Ha, macam kita di Kelantan, memang kita ada program-program yang kita kena masuk ke rumah ibadat bukan Islam. Tadan ia diamalkan sejak daripada dulu lagi dan tiada masalah. Tapi kalau orang tak faham, dia akan kata, eh tak boleh. Ha, tapi sebenarnya boleh apabila tidak melibatkan upacara keagamaan. Ha. Jadi sebab itu saya kata, bukan semata-mata berkaitan dengan politik dan ideologi, tapi berkaitan dengan semua pihak, termasuklah pakar-pakar akademik, kan? Uh, usahawan, pelajar, rakyat itu sendirilah Okey, yang kedua berkaitan dengan uh, kesenjangan antara bandar dan luar bandar saya setuju dan saya uh, mohon untuk masukkan dalam ucapan inilah yang saya masukkan tadi uh, untuk pelan mitigasi bagaimana penghi penghijrahan besar-besar uh, daripada luar bandar ke bandar itu uh, dalam masa yang sama boleh menjamin asimilasi dan perpaduan di kalangan rakyat yang ketiga berkaitan dengan orang asli sebenarnya saya juga uh, sentiasalah membangkitkan isu orang asli Asli sama ada di pihak Kerajaan Persekutuan ataupun Kerajaan Negeri, dan saya lihat sekarang memang adalah perhubungan yang baik antara Kerajaan Negeri, Kerajaan Persekutuan dan orang asli lah. Dan namun begitu dalam masa yang sama kita kena melihatlah daripada perspektif orang asli juga. Sebab itu tadi saya sebutkan, apakah Uh, perkembangan mengenai rundingan uh, terhadap penempatan semula orang asli lah dan saya telah tegaskan sebelum ini bahawa orang asli juga adalah orang kelantan masyarakat kelantan eh okey baiklah seterusnya saya ingin berpindah kepada isu pemerkasaan wakaf di Malaysia wakaf ni dia telah terbukti menjadi asas pendanaan pembangunan yang mampan dalam sejarah tamadun Islam sejak berdulu di Malaysia kita nampak istroma wakaf ni juga telah mula mendapat perhatian dan diperkasakan melalui pelbagai sektor lah. tetapi ia masih tidak dilaksanakan secara meluas ke dalam sektor lain kecuali ia banyak terfokus di bawah hal ewa Islam Jabatan Perdana Menteri berkenaan dengan ini sebenarnya pada beberapa minggu lepas saya telah melawat wakaf Johor di bawah Johor Corporation dan saya sangat kagumlah dengan konsep wakaf saham wakaf korporat yang dia amalkan dan mereka banyak terlibat dalam proses pembangunan di negeri Johor dan negeri-negeri lain di Malaysia cuma ketika itu ketika berdepan dengan CEO saya tanya dua soalan saja itu pertama adakah Uh, pembangunan wakaf yang dirancang dan dibuat ini selari dengan pembangunan negeri Johor Saya tanya soalan pertama Soalan yang kedua saya tanya Adakah, uh, apakah impak wakaf ini terhadap pendapatan dan perbelanjaan pembangunan negeri Johor Maka ketika itu dia berkata, eh, saya pun tak pernah terfikir tentang perkara ini saya kata kalau kita tak nampak impak dari sudut KDNK, KDN negeri Johor, jadi macam mana kita nak nampak signifikannya wakaf dalam uh, proses pengurusan kewangan di peringkat negeri. Dan saya rasa di peringkat persekutuan juga saya ajukan soalan yang sama. Apakah sebenarnya impak wakaf sebab wakaf ni dia ada banyak uh, pembangunan yang telah dibuat eh? uh, sama ada di negeri, di wilayah sampailah kepada negeri-negeri lain tetapi setakat ini kita tidak melihat uh, dari sudut uh, calculation apakah sumbangan uh, dan impak terhadap uh, pendapatan kasar negara. Uh, jadi saya mohon Kementerian Kewangan selepas ini untuk mengambil kira lah isu wakaf, zakat sebagai pendapatan dan juga salah satu daripada perbelanjaan pembangunan negara kerana sifatnya yang sustainable, uh, iaitu yang bersifat mampan. Selain daripada itu, saya juga ingin bertanya tentang wakaf air, sebagaimana dirancang oleh kasar, uh, Kementerian Air dan juga Alam Sekitar. Saya rasa ini adalah satu perkara yang bagus kerana uh, menggunakan kaedah wakaf untuk memastikan kemampanan pengurusan air dan ini adalah sesuatu yang saya kata macam inovasilah di Malaysia kementerian lain mula menggunakannya apakah model yang akan digunakan dan menggunakan instrumen wakaf apa saya juga ingin tahu tentang perkembangan wakaf IPT yang telah mula dilaksanakan sejak 2016 kalau ikut dalam perancangan tu 2015 hingga 2025 jadi apakah pencapaian telah menunjukkan tanda-tanda positif sebagaimana dirancang dalam university trans apa ni transformation project purple book tu yang berkaitan dengan endowment dan wakaf okey seterusnya saya difahamkan melalui wakaf dan zakat juga pelbagai pembangunan asnaf dilakukan termasuk pakej usahawan, pertanian dan lain-lain. Jadi saya ingin bertanya, adakah produk-produk ini dibangunkan selaras dengan perancangan yang dibuat oleh Kementerian Pertanian dan Kementerian Melibatkan Usahawan contohnya. Aa, kita tidak mahu ada dua tiga agensi melakukan perkara yang sama tapi tidak ada penyelarasan. Sedangkan kita boleh melakukan secara kaedah yang lebih mampan. Okey, seterusnya saya ingin berpindah kepada isu yang lain iaitu isu berkaitan dengan pencegahan aa, anak luar nikah dan pendidikan kesihatan reproduktif yang telah dijalankan oleh Yayasan AIDS Malaysia dan One Condoms Malaysia. dan saya dipahamkan program ini juga dengan kerjasama UITM yang dinamakan sebagai kakak kondom. Ah, saya ada adalah keluarkan kenyataan juga berkaitan dengan ini. Jadi saya ingin bertanya, apakah sebenarnya motif utama program ini? Ah, adakah untuk mempromosikan seks selamat ataupun zina di kalangan anak muda dengan menggunakan kondom sebagai langkah pencegahan? Ah, bagi saya, saya ni ustazah, saya mengajar juga orang tentang penggunaan kondom terutama kepada wanita, suri-suri rumah dan sebagainya kan yang bekerja, bekerjaya kerana Kondom ni adalah sebahagian daripada perancangan Untuk kesihatan anak dan sebagainya Bagi orang yang sudah berkahwin Tapi kalau kita memperkenalkan Kepada orang yang bukan lagi Kepada pelajar Yang masih mentah contohnya Dan memperkenalkan safe sex jadi adakah ini sebenarnya yang dibenarkan oleh pihak kementerian ataupun pihak universiti itu sendiri dan saya difahamkan juga ada pihak-pihak yang masuk dan menceritakan tentang kesihatan reproduktif di peringkat IPT Aa, dan dalam masa yang sama menyebarkan kondom secara percuma jadi adakah program seperti ini dalam makluman pihak universiti dan dibenarkan ha? dan aa, bagi kita orang Islam kok-kok mana pun zina ini adalah dosa besar kalau dapat dengan menggunakan kondom kita boleh mencegah sekalipun anak luar nikah tapi kita tak pasti apakah lagi penyakit lain yang kita tidak dapat cegah hasil daripada zina yang memang ini adalah dosa besar bagi orang Islam Okey, seterusnya saya ingin juga bertanya kepada Kementerian Komunikasi Multimedia. Isu ini dibangkitkan oleh ibu-ibu iaitu tentang program cerita yang best-best ni ditayangkan pada pukul 7 malam. Ha, sebab masa ni kita ibu-ibu ni berperang dengan anak-anak nak beribadat, nak sembahyang, nak mengajar anak mengaji Quran dan sebagainya tapi tak inilah Dipasangkan tujuh hari Pencinta ikut dua Haa kan Saya pakai seluruh Malaysia jadi viral Sedangkan tu pukul tujuh malam kan Kalau di Sabah Sarawak mungkin sesuai Sebab tujuh malam tu sudah lepas maghrib dan sebagainya Tapi tempat kita ni orang kata Berkejaran Dengan TV Berkejaran dengan anak-anak mengaji Berkejaran dengan lain Jadi saya mohon sangat kepada pihak kementerian Dan juga pihak penyiarlah Uh, siaran ni TV dan sebagainya supaya pukul 7 ni letaklah benda-benda yang berkaitan dengan kebaikan rohani dan sebagainya eh okey seterusnya saya ingin bercakap tentang reformasi perkhidmatan kesihatan. Ha. Saya berpandangan penyampaian perkhidmatan kesihatan di Malaysia memerlukan reformasi dan perubahan pelan tindakan lebih menyeluruh. Isu doktor kontrak adalah simptom atau terjemahan kepada masalah yang lebih besar iaitu kemampanan itu sendiri. Okey, oleh itu saya ingin bertanya, apakah langkah kerajaan seterusnya untuk reformasi penyampaian perkhidmatan kesihatan? Berapakah pelaburan kerajaan diperuntukkan untuk R&D khususnya untuk inovasi kesihatan bagi memi minimumkan kos tetapi berimpak tinggi. Bagaimana pula dengan perkembangan kesihatan prima di Malaysia sejauh mana pencapaian setakat ini? Saya nak sentuh juga mengenai doktor kontrak sikit saja iaitu uh, saya memohon penjelasan dan jawapan yang tulus tentang hala tuju dan laluan kerjaya para doktor terutamanya doktor kontrak, sekarang yang menjadi isu disebabkan semua yang terlibat tidak jelas tentang masa depan mereka terutama berkaitan dengan kenaikan pangkat, latihan kepakaran, sub kepakaran kenaikan gaji dan pangkat serta lain-lain, serta peluang untuk berpindah, dan kalau kita tengok dari segi kos penyampaian perkhidmatan per unit kos kat Malaysia kita tengok Meliuman untuk petugas perubatan hanya sekitar 50 hingga 60% saja sedangkan standard higher middle income country ini adalah sekitar 70%. Mungkinlah saya ingin mencadangkan aa, Kementerian Kesihatan mungkin juga boleh menggunakan produk wakaf aa, untuk memastikan kemampanan aa, sistem penyampaian perkhidmatan kesihatan di Malaysia. Seterusnya Bila saya ingin Okey. Apa panjang maknanya? Doktor, doktor, doktor ni uh, saya nak penjelasan kalau saya minta penjelasan ialah adakah ia soal uh, ratio antara doktor dan pesakit di Malaysia sudah mencukupi atau masalah kewangan negara saya minta uh, lepas ni kementerian jawab okey saya panjangkan ucapan tersebut kepada kementerian kesihatan okey seterusnya uh, yang uh, isu yang seterusnya ada ada dua lagi isu Isu jaminan keselamatan penguatkuasa terutamanya penguatkuasa wanita Ini saya nak sebut khusus tentang kes kematian pegawai kanan kastam wanita Iaitu Almarhumah Anisah binti Ali Semasa operasi CIMERA eh bagi membendung kegiatan penyeludupan senjata api, dadah, wang haram dan bahan terlarang di sempadan Kelantan dan Thailand. Kes ini telah dibangkitkan berulang kali di Dewan Rakyat dan juga pernah dibangkitkan oleh YB Datuk Rabiah sebelum ini tetapi sampai sekarang kes ini nampaknya tidak sampai ke mana. Tapi saya memohon penjelasan kementerian kerana ia membabitkan isu keselamatan penguatkuasa wanita. Jadi apa jaminan kalau kita sebenarnya bekerja sebagai penguatkuasa dan untuk kita tarik lagi ramai wanita untuk terlibat dalam penguatkuasaan. Dan seterusnya yang ke-8, saya ingin uh, menyentuh tentang isu ancaman akidah dan gejala sosial melalui alam maya. Kita lihat Jabatan Agama Islam Selangor sendiri telah mula menghasilkan penerbitan tentang ancaman agnostik sejak daripada 2015 lagi. Ha, kalau etis, tidak percaya kepada Tuhan. Tapi kalau agnostik, maknanya dia percaya kepada Tuhan tetapi tidak percaya kepada agama. Lah. Dan ini bagi orang Islam aa, sebenarnya... Aa, bertentangan dengan akidahlah tetapi dari sehari ke sehari ia semakin berleluasa. Oleh itu saya ingin bertanya, apakah halangan kepada pihak Hal Ehwal Islam bawah JPM untuk menangani isu ini? Apakah langkah yang agresif yang akan dijalankan bagi menjaga anak-anak muda kita yang banyak bergantung kepada media sosial untuk mendapatkan ilmu? Kita dapat laporan dalam Twitter ini memang berlega-lega. Isu Islam liberal, edu, ancaman ideologi, akidah dan sebagainya lah. dan seterusnya, apakah pula tindakan Kementerian Komunikasi Multimedia untuk menangani YouTuber, Instafamous yang beraksi lucah porn ringan di alam maya dan disaksikan oleh remaja dan kanak-kanak. Saya sendiri pengalaman saya saya memang buat report kepada SKMM aa, dan kita dapat balasan aa, akan dibuat tindakan. Tetapi nampaknya kita lihat ah influencer-influencer tersebut, pihak yang berpengaruh itu masih melakukan aksi-aksi yang tidak sesuai untuk anak-anak dan remaja termasuk kita sendiri pun tengok malu uh, dengan gembiranya di alam maya dan ditonton secara bebas. Okey, seterusnya yang ke-9, saya ingin mencadangkan kepada Malaysia untuk menjadi facilitator untuk menangani isu dan konflik yang melibatkan Kashmir antara India dan Pakistan. Nah, ha, eh? Ini kerana mungkin kita nampak India dan Pakistan ni macam jauh daripada kita. Tetapi sekiranya berlaku apa-apa antara kedua negara ini, impak daripada keduanya akan mengena apa akan kena kepada negara ASEAN. Oleh itu kita perlu mengambil langkah yang kita kata positif langkah yang uh, drastik untuk menangani isu ini dan menjadi fasilitator antara India dan Pakistan dan seterusnya membela dari segi kemanusiaan hak-hak orang Kashmir. Saya rasa itu saja uh, ucapan daripada saya dan akhir sekali saya menyokong ti, uh, ucapan titah ke bawah duli yang mahamulia Seri, pa, Seri Paduka Baginda Yang dipertua Agus. Sekian terima kasih.